Pengundi di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur perlu merancang waktu keluar mengundi sebaik mungkin bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas, masalah mencari tempat letak kereta dan beratur terlalu lama di tempat mengundi pada pilihan raya umum ke-14, 9 Mei nanti. Pengarah Pilihan Raya Negeri, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Muhammad Haikal Kamarudin berkata, pengundi hendaklah mengelak daripada keluar mengundi pada saat-saat akhir, iaitu sebelum pusat mengundi ditutup pada 5 petang. Jelas beliau, pengundi tidak boleh membawa masuk kenderaan ke dalam kawasan sekolah yang dijadikan tempat mengundi atas tujuan keselamatan. Bagaimanapun, drop-off zone disediakan bagi membolehkan pemandu kenderaan menurunkan penumpang. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya mempunyai 12 kerusi parlimen melibatkan 1,500 saluran mengundi. Seramai 10,093 petugas sementara pilihan raya akan mengendalikan urusan pilihan raya di Kuala Lumpur dan Putrajaya.